just tiba-tiba Kak Salimah jadi macam start to become a monster lah. I think the beast was let out. Then I simply transformed. I'm just not myself. Kak Nyuran tak suka tuduh, tak suka dengan Bomo cakap itu, cakap ini. So, at last dia confess lah. Dia cakap, memang aku nak kau mati. Tu yang keluar pada mulut dia. So, aku boleh ambil tempat kau.